Berita baik untuk semua yang mencari pekerjaan. Peluang untuk memenuhi jawatan kosong dibawakan khas oleh Sarawak FM bersama Kementerian Sumber Manusia dan Perkeso dengan kerjasama Utusan Borneo. Jawatan kosong di Kuching. Di Kuching, Fairhill Food Kingdom Sdn Bhd Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 5 kekosongan sebagai tukang masak dalam sektor perkhidmatan di Kuching. Gaji RM2,000 sebulan. BBQ King Seafood Sdn Bhd Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor perkhidmatan makanan dan minuman di Kuching, iaitu 10 kekosongan sebagai pekerja am dan 6 kekosongan sebagai tukang masak. Gaji RM1,500 dan RM1,800 sebulan. Central Cold Storage Kuching Sdn Bhd Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 1 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor penyimpanan makanan sejuk beku di Kuching. Gaji RM1,600 sebulan, iaitu 26 hari bekerja dan allowance shift RM4.15 sehari. Sila imbas kod QR ini bagi proses bantuan padanan pekerjaan oleh pihak Perkeso. Con Build Synergy Sdn Bhd Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor pembinaan di Kuching, iaitu 150 kekosongan sebagai pekerja am, 30 kekosongan sebagai tukang kayu, 30 kekosongan sebagai pekerja simen dan 30 kekosongan sebagai pelentur bar keluli. Gaji RM1,500 hingga RM1,800 sebulan. Semarahan Plantation Sdn Bhd Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 20 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor peladangan kelapa sawit di Serian. Gaji RM1,500 sebulan. Dan allowan bergantung kepada pekerjaan yang dilakukan. RSJ Engineering Sdn Bhd Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 50 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Kuching. Gaji RM1,500 sebulan. Matang BBQ Enterprise Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 5 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkhidmatan di Kuching. Gaji RM1,500 sebulan. Nyam Sekal Food Enterprise Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 2 kekosongan sebagai tukang masak dalam sektor perkhidmatan kedai makanan di Kuching. Gaji RM1,500 sebulan. Liling Timber Products Sdn Bhd Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 60 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan kayu di Kuching. Gaji RM57.69 sehari. Sila imbas kod QR ini bagi proses bantuan padanan pekerjaan oleh pihak Perkeso. Lesmo DC Sdn Bhd Kuching mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 20 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Kuching. Gaji RM57.69 sehari. Sesiapa sahaja yang berminat perlu mendaftar di portal pekerjaan Perkeso, iaitu di candidates.myfuturejobs.gov.my. Pemohon akan dihubungi oleh pejabat Perkeso Kuching selepas 7 hari dari tarikh iklan jawatan kosong ini untuk urusan temuduga. Jawatan kosong di Sarike. Di Sarike, SACC Engineering Sdn Bhd Sarike mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 100 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Bintangor. Gaji RM57.69 sehari per 8 jam. Sing Motor Service Sarike mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 5 kekosongan sebagai mekanik dalam sektor perkhidmatan di Sarike. Gaji RM42 sehari.
Sinar Sri Kesang Enterprise Sdn Bhd Sari K Mempelau Penduduk Tempatan untuk mengisi 15 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkilangan di Sari K. Gaji RM1,500 sebulan. Datai Pelita Bintangor Sdn Bhd Sari K Mempelau Penduduk Tempatan untuk mengisi 40 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor peladangan kelapa sawit di Bintangor. Gaji RM57.69 sehari. Sesiapa sahaja yang berminat perlu mendaftar di portal pekerjaan Perkeso iaitu di candidates.myfuturejobs.gov.my. Pemohon akan dihubungi oleh pejabat Perkeso Sari K selepas 7 hari dari tarikh iklan jawatan kosong ini untuk urusan temuduga. Jawatan kosong di Sibu. Di Sibu. Sibu Fit Meal Sdn Bhd Sibu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 5 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan di Tanjung Manis. Gaji RM57.69 sehari. Cahaya Woodwork Sdn Bhd Sibu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 25 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan di Sibu. Gaji RM57.70 sehari. Li Hak Seng Engineering Works Sdn Bhd Sibu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 3 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkhidmatan enjin marin di Sibu. Gaji RM57.70 sehari. Tai Tung Hing Marine Sdn Bhd Sibu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor pembuatan di Sibu, iaitu 10 kekosongan sebagai penanda dan 10 kekosongan sebagai jurukimpal. Gaji RM65 dan RM70 sehari. Palm Group Palm Oil Mill Sdn Bhd Sibu mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 50 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan minyak kelapa sawit di Lot 1 Blok No. 1 Arif Land District Sibu. Gaji RM57.70 sehari. Siam Thai Spa Sdn Bhd Sibu mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 15 kekosongan sebagai tukang urut dalam sektor perkhidmatan refleksologi di Sibu. Gaji RM1,700 sebulan. Hariyama Sdn Bhd Sibu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 100 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan di Sibu. Gaji RM57.69 sehari. Sky E-Marine Sdn Bhd Sibu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 10 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Sibu. Gaji RM1,500 sebulan. Nice Construction Sdn Bhd Sibu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 10 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Sibu. Gaji RM57.70 sehari. Bintulu Lumber Development Sdn Bhd Sibu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 300 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pertanian besar-besaran di Kabang 2 Estate, Igan, Lot 557, Kabang Land, Sibu. Gaji RM57.69 sehari. Sesiapa sahaja yang berminat perlu mendaftar di portal pekerjaan Perkeso iaitu di candidates.myfuturejobs.gov.my. Pemohon akan dihubungi oleh pejabat Perkeso Sibu selepas 7 hari dari tarikh iklan jawatan kosong ini untuk urusan temuduga. Jawatan kosong di muka. Di muka, Chef Cafe Muka mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan, iaitu 4 kekosongan sebagai pekerja am dan 4 kekosongan sebagai tukang masak dalam sektor perkhidmatan di Muka. Gaji RM1,500 sebulan. Palm Raya Pelita Papa Oya Plantation Sdn Bhd Sibu mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 110 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pertanian perladangan kelapa sawit di Sungai Tabo, Setapang, Oya Selangau, Sibu. Gaji RM57.70 sehari. Sesiapa sahaja yang berminat perlu mendaftar di portal pekerjaan Perkeso iaitu di candidates.myfuturejobs.gov.my. Pemohon akan dihubungi oleh pejabat Perkeso Muka selepas 7 hari dari tarikh iklan jawatan kosong ini untuk urusan temuduga. Jawatan kosong di Bintulu. Di
di Bintulu, Paling Construction Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 50 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Bintulu. Gaji RM1,500 sebulan. Bintulu Cement Brick, Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 5 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan di Bintulu. Gaji RM57.70 sehari. Woodman Kuala Baram Estate Sdn Bhd, usaha estate Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 300 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor peladangan kelapa sawit. Di Woodman Kuala Baram Estate Sdn Bhd, usaha estate Lot 4, 7, 17, Blok 15, Kemenang Land District, Bintulu. Gaji RM57.69 sehari. Woodman Kuala Baram Estate Sdn Bhd, usaha mil Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 50 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkilangan kelapa sawit. Di Woodman Kuala Baram Estate Sdn Bhd, usaha mil Lot 1, Blok 15, Kemenang Land District, Kilometer 35, Jalan Pesisir Pantai, Jalan Bintulu, Miri. Gaji RM57.69 sehari. Tamar Plantation Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 300 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor peladangan kelapa sawit. Di Tamar Estate Lot No. 18, Balingan Land District, Mukah. Gaji RM57.69 sehari. Maxi Wealth Holdings Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 100 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan di Lasa CPO Mill, Lasa Division, LPF 0029 Mukah. Gaji RM57.69 sehari. Kamin Sky Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 300 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perladangan di 37 km off kilometer 115 Bintulu Miri Road, Lot 1, Blok 42, Sawai Land District, Bintulu. Gaji RM57.69 sehari dan allowan mengikut kadar pajak syarikat. Sarema Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 300 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan di Sarema Sdn Bhd Palm Oil Mill 1, 17 km off kilometer 115 Bintulu Miri Road, Lot 4, Blok 31, Sawai Land District, Bintulu dan Sarema Sdn Bhd Palm Oil Mill 2, 31 km off kilometer 115 Bintulu Miri Road, Lot 57, Blok 0, Sawai Land District, Bintulu. Gaji RM57.69 sehari dan allowan mengikut kadar pajak syarikat. Saremas Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 1,000 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perladangan di Lot 1, 4 dan 9 Blok 31, Lot 57, Blok 0, Sawai Land District, 18 dan 31 km, off kilometer 115 Bintulu Miri Road, Bintulu dan Sawai Plantations, Lot 8, Blok 24, Sawai Land District, 8 km, off kilometer 115 Bintulu Miri Road, Bintulu. Gaji RM57.69 sehari dan allowan mengikut kadar pajak syarikat. Segar Mas Plantation Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 300 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perladangan di Lot 1 Blok 39, Sawai Land District, 27 km off kilometer 115 Bintulu Miri Road, Bintulu. Gaji RM57.69 sehari dan allowan mengikut kadar pajak syarikat. Suburmas Palm Oil Mill Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 300 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan di kilometer 3 off kilometer 65 Bintulu Miri Coastal Road, Lot 47, Blok 1, Kemenang Land District, Bintulu. Gaji RM57.69 sehari dan allowan mengikut kadar pajak syarikat. Supermas Plantation Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 300 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor peladangan di 2 km off kilometer 65 Bintulu Miri Coastal Road, Lot 47, 51, 61, 62, 63, 92, 93, 94, 95, 128, 130, 137 dan 142, Blok 1, Kemenang Land District, Bintulu. Gaji
RM57.69 sehari dan allowance mengikut kadar pajak syarikat. Hikmal Chemical Products Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 6 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembuatan gam di Bintulu. Gaji RM1,500 sebulan. Adib Desa Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 20 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor peladangan kelapa sawit di Bintulu. Gaji RM57.69 sehari. Nisa K. Sdn Bhd Bintulu mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 20 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan jalan raya di Bintulu. Gaji RM57.69 sehari. Sesiapa sahaja yang berminat perlu mendaftar di portal pekerjaan Perkeso iaitu di candidates.myfuturejobs.gov.my. Pemohon akan dihubungi oleh pejabat Perkeso Bintulu selepas 7 hari dari tarikh iklan jawatan kosong ini untuk urusan temuduga. Jawatan kosong di KAPI. Di Kapit, Nur Anissa Kefe Kapit mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan iaitu 2 kekosongan sebagai pekerja am dan 1 kekosongan sebagai tukang masak. Dalam sektor makanan dan minuman di Kapit, gaji RM1,500 dan RM2,000 sebulan. Sesiapa sahaja yang berminat perlu mendaftar di portal pekerjaan Perkeso iaitu di candidates.myfuturejobs.gov.my. Pemohon akan dihubungi oleh pejabat Perkeso Kapit selepas 7 hari dari tarikh iklan jawatan kosong ini untuk urusan temuduga. Jawatan kosong di Miri. Di Miri, Hok Hai Kim Sea Products Sdn Bhd Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 15 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pemborongan produk laut di Miri. Gaji RM1,500 sebulan. Tuah Maju Bumi Sdn Bhd Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 3 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Limbang. Gaji RM1,500 sebulan. Gayani Sdn Bhd Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 12 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkilangan kelapa sawit di Kilang Kelapa Sawit Gayanis di Suai Nia. Gaji RM57.69 sehari. Touch Restaurant Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 8 kekosongan sebagai tukang masak dalam sektor perkhidmatan restoran di Miri. Gaji RM1,600 sebulan. Islamic Restaurant Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 8 kekosongan sebagai tukang masak dalam sektor perkhidmatan restoran di Miri. Gaji RM1,600 sebulan. Testi Miri mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan iaitu 8 kekosongan sebagai pekerja am dan 6 kekosongan sebagai tukang masak. Dalam sektor makanan dan minuman di Limbang, gaji RM1,500 dan RM1,700 sebulan. Kontraktor CBL Sdn Bhd Miri mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 100 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor di Miri. Gaji RM57.70 sehari. Paradaya Sdn Bhd Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 1 kekosongan sebagai pemandu jengkaut dalam sektor pertanian di Miri. Gaji RM1,500 sebulan. Hing Leong Motors Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor perkhidmatan di Limbang, iaitu 5 kekosongan sebagai mekanik motosikal dan 5 kekosongan sebagai tukang ketuk dan cat motosikal. Gaji RM1,600 sebulan. Hung Huat Repair Sdn Bhd Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 30 kekosongan sebagai mekanik dalam sektor perkhidmatan di Miri. Gaji RM3,000 sebulan. Piatto Bistro Miri mempelawa penduduk tempatan untuk mengisi 1 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkhidmatan di Miri. Gaji RM1,500 sebulan. Greenwood Estate Sdn Bhd Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 30 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor peladangan di Lot 10172 Blok 1 Lambe Land District, Miri. Gaji RM57.70 sehari.
WSL Ziang Ziang Food Court Sendirian Berhad Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 10 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkhidmatan di Miri, gaji RM1,500 sebulan. Remayo Sendirian Berhad Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor pembuatan di Miri, iaitu 20 kekosongan sebagai pekerja am dan 5 kekosongan sebagai operator mesin. Gaji RM1,500 sebulan. Hock Hiang Hui Trading Sendirian Berhad Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 10 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor perkhidmatan pembukusan di Miri. Gaji RM1,500 sebulan. Pelita Health and Reflexology Sendirian Berhad Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 20 kekosongan sebagai ahli refleksologi kaki dan terapi badan dalam sektor perkhidmatan refleksologi di Miri. Gaji RM1,500 sebulan. Syarikat Turbo Enterprise Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 5 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pengundangan di Miri. Gaji RM1,500 sebulan. Kim Kit Enterprise Sendirian Berhad Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 20 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan di Miri. Gaji RM1,500 sebulan. Hi Xing Liu Chinese Medical Treatment Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 5 kekosongan sebagai pakar perubatan tradisional China dalam sektor perkhidmatan di Miri. Gaji RM1,500 sebulan. Islamic Restaurant Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 4 kekosongan sebagai tukang masak dalam sektor perkhidmatan restoran di Miri. Gaji RM1,600 sebulan. Pelita Restaurant and Food Catering Sendirian Berhad Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor perkhidmatan restoran di Miri, iaitu 3 kekosongan sebagai pekerja am dan 2 kekosongan sebagai tukang masak. Gaji RM1,500 dan RM1,600 sebulan. Good Taste Bakut Teh Restoran Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor perkhidmatan restoran di Miri, iaitu 10 kekosongan sebagai pekerja am dan 5 kekosongan sebagai tukang masak. Gaji RM1,500 sebulan. SBH Enterprise Miri mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 10 kekosongan sebagai pekerja am dalam sektor pembinaan bangunan dan jalan raya di kawasan daerah Limbang, gaji RM57.69 per 6 hari. Sesiapa sahaja yang berminat perlu mendaftar di portal pekerjaan Perkeso, iaitu di candidates.myfuturejobs.gov.my. Pemohon akan dihubungi oleh pejabat Perkeso Miri selepas 7 hari dari tarikh iklan jawatan kosong ini untuk urusan temuduga. Jawatan kosong di Limbang. Dan akhir sekali di Limbang, New Ocean Reflexology and Health Therapy Sendirian Berhad Limbang mempelau penduduk tempatan untuk mengisi 10 kekosongan sebagai ahli terapi dalam sektor perkhidmatan reflexology dan terapi kesihatan di Limbang. Gaji RM1,500 sebulan. Tai Chung Hua Shipyard Sendirian Berhad Limbang mempelau penduduk tempatan untuk mengisi pelbagai kekosongan dalam sektor pembuatan kapal di Limbang, iaitu 2 kekosongan sebagai pengimpal dan 2 kekosongan sebagai pekerja am lelaki sahaja. Gaji RM57.70 dan RM61.60 sehari. Sesiapa sahaja yang berminat perlu mendaftar di portal pekerjaan Perkeso, iaitu di candidates.myfuturejobs.gov.my. Pemohon akan dihubungi oleh pejabat Perkeso Limbang selepas 7 hari dari tarikh iklan jawatan kosong ini untuk urusan temuduga. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi pejabat Perkeso yang terdekat atau mendaftar di portal Pekerjaan Kementerian Sumber Manusia di bawah selian Perkeso, iaitu My Future Jobs. Layari myfuturejobs.gov.my untuk peluang pekerjaan hari ini. Berita baik untuk semua yang mencari pekerjaan. Peluang untuk memenuhi jawatan kosong dibawakan khas oleh Sarawak FM bersama Kementerian Sumber Manusia dan Perkeso dengan kerjasama Utusan Borneo.